Malam semuanya, tak lain tak ada semayang syak. Baik, kita habiskan lagi perbincangan kita tadi. Jadi begitulah saya menceritakan tadi bahawa pentingnya pendidikan daripada rumah itu, daripada ibu ayah tadi dalam membentuk akidah Islam. Betapa tadi saya bagi contoh pasal cinta tadi, kita cinta kan. Jadi zaman Ustaz dulu bercinta tu macam tu cerita dia. Zaman tu. Zaman sekarang ni budak-budak bercinta kita tengok macam-macam cara lah. Dalam internet, SMS, apa benda semua. Sehingga kan kita tengok ramai yang tertipu dengan terjebak. Sehingga dijual, remaja dijual ke luar negeri kerana apa? Terpedaya dengan cinta. Ramai itu bukan sedikit. Cinta punya berat. Kenapa? Kerana kita katakan tadi pendidikan tidak ada. Pendidikan agama yang membentuk ketahanan jiwa bahawa sebenar-benar cinta itu hanya pada Allah Subhanahu Wa Taala. Bila anak-anak telah dididik daripada kecil bahawa cinta sebenar adalah Allah, cinta yang sebenar adalah Allah Subhanahu Wa Taala. Yang lain itu bukan untuk cinta. Yang lain sekadar kasih sayang, yang lain sekadar untuk apa? Mesra. Cinta hanya milik Allah Subhanahu Wa Taala. Maka anak-anak ini bila dia dalam keadaan remaja, bila putus cinta, dia akan kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Saya nak bagi satu contoh tuan-tuan dan puan-puan sebagai renungan bersama sebelum kita tutup majlis. Seorang yang tua, kita kata, bukan yang kita dewasa, dah tua. Bila isterinya meninggal dunia, ini adik-adik remaja yang dengar sebagai peringatan. Bila isteri yang tercinta meninggal dunia, ataupun isteri tadi, suami yang tercinta yang dia hidup bersama dengan suami tadi atau isteri tadi lebih 40 tahun meninggal dunia, punyalah dia sayang kepada isteri atau pada suami tadi. Lepas daripada meninggal, bila suami atau isteri tadi ditanam, dia tunggu hari-hari datang kubur dia. Hari-hari datang kubur tadi kerana cinta. Nak tengok betul dahsyat ni pengaruh cinta. Sampai kalau yang suami tadi tu orang cakap kat dia, contoh dia kahwin lain lah. Pasal suami kan tak ada. Kalau lelaki dia tidak ada lidah, tak payah tunggu lidah merah lain kubur boleh kahwin lain. Orang tanya kenapa tak kahwin lagi? Kamu ni cuma seorang hidup. Dia kata apa? Pasal saya cinta kepada isteri saya. Tujuan suami. Cakap pula yang si isteri, pasal apa? Pasal saya cinta kepada isteri saya. Punya cinta punya hebat tu. Remaja-remaja mana ada sampai peringkat itu ada? Kamu bercinta dengan kamu punya awis je. Yang perempuan cinta dengan apa? Cowok. Ya, betul. Ada sampai peringkat kalau cowok dia mati dia nak ikut sama masuk kubur. Tak ada. Bye-bye lah. Tapi nak cinta orang tua-tua sampai peringkat itu. Tunggu di kubur tu baca Yasin tu. Tapi walaupun begitu cinta dia, akhirnya boleh tak ditanam satu kubur. Tak tanam satu kubur juga. Pasal apa? Akhirnya akan terasing juga. Tapi kalau kamu cinta dengan Allah Subhanahu Wa Taala, kamu susah, kamu menadah tangan, kamu kata, ya Allah, sakitnya hati ini. Orang ni menyakitkan hati aku, ya Allah. Orang lain telah menjadikan aku terseksa. Kita bercerita dengan Allah, mengadu dengan Allah dalam ledangan air mata. Lepas kita bercerita tu, lepas kita berbual dengan Allah Ta'ala itu, hati kita akan rasa lega dan tenang. Tak percaya, kamu boleh tanya kepada ibu ayah kamu sendiri. Dan kalau kamu tak percaya, kamu boleh buat sendiri. Kalau kamu betul-betul lah keadaan Fras menonggeng ke tak tonggeng ke, kamu cuba bangun tengah malam, kamu ambil air semayang, kamu semayang, kamu pun mengadu kepada Allah Ta'ala tentang masalah yang kamu hadapi.
kamu akan rasa ketenangan. Itu cinta kepada Allah. Bila dalam keadaan sakit taklah nak jalan. Tapi kalau kamu cinta dengan Allah Subhanahu Wa Taala, maka kamu akan rasakan sakit itu rupanya ada rahmat. Dan betapa lagi kalau kamu masuk ke dalam kubur, maka Allah Subhanahu Wa Taala sudah tentu akan menyelamatkan kamu daripada azabnya, dan kamu akan menjadi teman kepada Allah Subhanahu Wa Taala di dalam surga. Sebab itulah di akhir ini saya mengingatkan diri saya dan kita semua. Ini sebenarnya yang kita kena ingatkan dan kita tanam pada remaja, yaitu pendidikan akidah. Pendidikan akidah bagaimana untuk mengenal dan mencintai Allah Subhanahu Wa Taala. Mula daripada peringkat anak-anak, dia pergi kepada peringkat remaja, barulah di sana ada cintanya remaja kita kepada Allah. Tuan-tuan, waktu itu kita tak payah tarik telinga mereka. Kita tak payah kita nak sergah mereka, tak payah. Mereka akan datang ke masjid, ke surau tanpa siapa paksa. Macam berlaku di zaman Rasulullah SAW. Budak-budak muda, anak-anak muda yang datang ke rumah-rumah Allah untuk beribadah. Seperti mana kita lihat di Mekah hari ini. Di Mekah, di Madinah, tuan-tuan tengok golongan muda yang semayang ramai. Pasal apa? Hati telah terpaut dengan Allah, maka dia lebih suka untuk berada dalam rumah Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itu Allah Ta'ala sediakan lindungan di aras pada 7 golongan. Dalam 7 golongan itu Rasulullah sebut, di antaranya syabun nasya'a fil hayati fil ibadah, lelaki yang muda-muda yang mana hidupnya hanya untuk beribadah. Nampak? Jadi orang muda, rijal wa rajulun qalbuhu mu'allaqun fil masjid. Budak muda juga, lelaki juga yang mana hatinya sentiasa bergantung dengan masjid. Bila mana dia tinggalkan saja masjid, cepat-cepat dia nak datang balik pada masjid. Pasal apa? Hatinya telah terpaut dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi ini yang kita nak. Jadi itulah tuan-tuan dan perempuan sekalian, dalam masa yang terbatas ini kita cuba fikirkan, berdoalah sentiasa siang malam ibu bapa, berdoa supaya anak kita mencintai Allah. Kalau kita selalu doa, ya Allah anak aku lulus periksa, ya Allah anak aku ni supaya jadi orang baik, tapi kita lupa berdoa satu benda, ya Allah jadikanlah anakku ini anak yang mencintai Allah dan Rasul. Bila mana ada perasaan cinta dan Rasul kepada Allah dan Rasul, maka kita akan mudah mendidiknya. Kerana cinta Allah dan Rasul akan menjadikan seseorang itu anak yang saleh, yang akan menyelamatkan kita besok di hari akhirat. Awaladin salihin yad'u lahu, iaitu anak yang saleh yang mendoakannya. Itulah penyelamat kita. Yang mana benar daripada Allah, silakan salah saya minta ampun dan maaf. Marilah sama-sama kita tutup program kita ini dengan membaca doa dan tasbih kifarah, mudah kita diampunkan oleh Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, ya Tuhan kami, wahai Tuhan yang mendengar segala rayuan hamba-hamba-Nya yang berdoa, wahai Tuhan yang turun ke langit dunia pada malam-malam hari untuk mendengar rayuan dan permintaan hamba-Nya. Wahai Tuhan yang suka memberi kepada sesiapa yang meminta. Wahai Tuhan yang pernah berkata di dalam firman-Mu, berdoalah kepadaku, niscaya aku akan kabulkan. Kami berdoa kepadamu ya Allah dengan sepenuh hati, dengan hati yang penuh hina dan dina, jiwa yang penuh mengharap kepadamu ya Allah, penuh merasa kehinaan sebagai hamba yang lemah. Moga Kau terimalah doa kami ya Allah, doa seorang hamba yang tidak memiliki apa-apa. Sesungguhnya Engkau lah Maha berkuasa atas segala sesuatu. Ya Allah, ya Tuhan kami, berikanlah petunjuk-Mu kepada hati kami dan hati anak kami dan isteri kami. Jadikanlah hati-hati kami hati-hati yang sejahtera, yang akan selamat di dunia dan juga di hari akhirat, pada hari yang tidak berguna harta dan anak pinak, kecuali mereka yang datang kepada Allah dengan hati yang sejahtera. Ya Allah, ya Tuhan kami, jadikanlah anak-anak kami ini sebagai pelembut hati kami, penyejuk mata kami memandangnya ya Allah, bertambah kesyukuran kami kepadamu.
memandangnya ya Allah, menambahkan istighfar kami kepada-Mu. Jangan jadikan anak-anak kami perusak hati kami memandangnya, menyebabkan kami lupa daripada mengingati-Mu dan tidak bersyukur dengan nikmat-Mu. Ya Allah ya Tuhan kami, bimbinglah kami dan anak-anak kami kepada jalan-Mu yang lurus. Janganlah ada mana-mana juga daripada sumber-sumber yang menyesatkan kami dan anak kami daripada jalan-Mu ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami, moga-moga Kau jadikan anak-anak kami orang-orang yang mendirikan salat, jadikan kami orang yang mendirikan salat, menjadikan zuriat kami yang mendirikan salat. Ya Allah ya Tuhan kami, jadikanlah anak-anak kami dan zuriat kami ya Allah, remaja kami ya Allah, orang-orang yang memenuhkan masjid dan surau, agar mereka bersama-sama dengan orang-orang yang mengerjakan salat, yang rukuk dan sujud di hadapan-Mu ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami, rapatkanlah hati-hati kami, perbaikilah jiwa-jiwa kami. Jangan Kau biarkan kami keseorangan tanpa petunjuk-Mu. Apabila Engkau memanggil kami nanti ya Allah, panggilkanlah kami dengan perkataan, ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Wahai jiwa yang tenang, kembalilah kau dalam keadaan Tuhan redha kepadamu dan kamu redha untuk bertemu dengannya. Kembalilah kamu ke dalam golongan hamba, kembalilah kamu dalam syurga. Ya Allah, jadikanlah anak-anak kami ya Allah yang akan memandikan kami, memandikan jenazah kami, mengkafankan dan semayangkannya ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami, jadikanlah mereka tidak lupa untuk mendoakan kami ketika mana kami berada dalam kubur ya Allah. Ya Allah, Kau berilah petunjuk kepada mereka. Kami tidak berdaya ya Allah, kami serahkan kepada-Mu. Kaulah sebab pelindung, tidak ada daya dan upaya, hanya berserah kepada-Mu. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Sallallahu alaihi Muhammad wa ala alihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu